Surah As-Sad, Surah ke-38 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadil ladina astafa wa ba'ad Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Beralih kita kepada surah yang selanjutnya iaitu Surah As-Sad, Surah ke-38 Surah Makiyah diturunkan di Mekah mengandungi 88 ayat Secara umumnya surah ini menceritakan tentang didikan terhadap Nabi Muhammad SAW daripada Allah SWT agar senantiasa sabar dan bertahan dengan apa yang di disebutkan ataupun apa yang diungkapkan oleh para musyrikin Quraisy ketika zaman baginda dan meneguhkan hati dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada wahyu, peringatan dan seumpamanya. Begitu juga Allah taala menceritakan punca orang-orang kafir ini mengingkari dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kerana merasa angkuh, merasa sombong dengan apa yang mereka ada pada ketika itu, dengan kedudukan mereka, dengan harta mereka, dengan pencapaian mereka dan seumpamanya lalu menyebabkan mereka tidak ingin menerima dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh Abu Jahal apabila ditanya mengapakah tidak ingin beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukankah dia sendiri juga mengiktiraf bahawa sebenarnya Nabi itu tidak pernah mengucapkan kata dusta katanya Abu Jahal kalaulah aku menjadi pengikut Muhammad maka di manakah aku ingin meletakkan muka aku di manakah aku ingin meletakkan maruah aku kerana aku ini merupakan ketua kabilah lalu apa kata orang di bawah nanti ai bos dah ikut Muhammad ke? Ha, maka ini satu perkara yang malu mana jatuhlah maruah aku mana aku nak letak muka walaupun dia sendiri mengiktiraf mengakui bahawasanya Muhammad sepanjang hidup baginda ha, tidak pernah mengucap kata dusta tidak pernah ha, melakukan perkara yang buruk tidak pernah menyakiti orang dan seumpamanya maka dalam surah ini juga Allah Taala menyebutkan sembilan orang nabi nah ha, dengan nama mereka dan menyebutkan ujian yang ditimpakan kepada mereka dan bagaimana mereka itu menghadapi ha, ujian tersebut dengan sabar mereka dengan muhasabah mereka dengan istiqamah mereka terhadap dakwah ini dan seumpamanya Allah Taala sebutkan secara detail di dalam di dalam surah As-Sad ini. Surah As-Sad ini dipenamakan berdasarkan ayat pertama di dalam surah ini Sad wal Qur'ani bizzikr. Surah Sad ha, dan demi Al-Quran yang mempunyai peringatan. Allah Taala menyebutkan di dalam surah ini orang-orang yang mengingkari kamu, orang-orang yang menolak kebenaran daripada kamu. Mereka ini sebenarnya bersifat sombong dan angkuh dan suka menentang kebenaran. Ha, tidakkah mereka sedar bahawasanya berapa banyak umat-umat sebelum mereka itu telah kami musnahkan telah kami binasakan kerana sebab mereka itu sombong dan tidak ingin menerima khabar daripada orang uh, yang mereka lihat tidak mempunyai kedudukan ha? dan pada saat ketika Allah Taala mendatangkan azab mereka meminta pertolongan sedangkan pada waktu itu bukanlah lagi waktu untuk meminta pertolongan sebagai contoh uh, Firaun apabila ingin ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala beriman kepada Allah mengucap ataupun ingin beriman kepada Allah Taala ha, begitu juga dengan anak Nabi Nuh AS ketika mana diajak untuk naik ke dalam kapal. Katanya, aku akan naik ke bukit di mana air tidak akan sampai. Eh? Dan semua ini mengingkari kerana ada sombong, ada rasa angkuh di dalam, dalam diri mereka. Dan mereka merasa takjub, merasa, merasa heran. Eh? Datang daripada kalangan mereka. Seorang yang memberi khabar peringatan eh? dan mereka mengatakan, orang ini, yakni Muhammad ini adalah seorang pendusta. Eh? Lagi tukang sihir. Tukang sihir kenapa? Kerana mereka melihat Nabi itu dapat melakukan perkara-perkara yang mencari adat yang kita panggil sebagai disebab Bagi mereka itu sebagai status saya perkara mencari adat yang eh, luar biasa lalu mereka mengatakan patutkah Muhammad ini menafikan tuhan-tuhan kita yang banyak ini lalu menyuruh kita untuk sembah kepada tuhan yang satu sahaja bagaimana eh kerana pada pendapat mereka ataupun sakofa ataupun culture mereka pada zaman tersebut itu mereka mengamalkan politizm iaitu mempercayai banyak tuhan dan setiap tuhan itu mempunyai bidang kuasa masing-masing sebagai -masing. contoh kalau mereka ingin meminta hujan meminta rezeki meminta uh, subur tanaman mereka akan pergi kepada berhala yang namanya allah yang disebutkan dalam al-Quran Allata wal Uzza wa Manat serta tiga yang Allata mereka akan pergi sembah Allata untuk meminta hujan kemudian kalau mereka ingin berperang untuk meminta kemenangan meminta perlindungan meminta kekebalan dan seumpamanya mereka akan pergi kepada Al Uzza kalau mereka ingin bermusafir ataupun menghadapi kematian mereka akan berdoa kepada Tuhan Manat kalau mereka ingin mendapatkan jodoh mencari pasangan kekasih dan seumpamanya mereka akan pergi kepada berhala yang namanya Isaf dan Nailah dan di tengah-tengah Kaabah ataupun di tengah, -tengah tengah Mekah tu eh, ada satu patung yang paling besar dipanggil sebagai patung Hubal yang mana mereka menganggap sebagai dewa paling utama eh, yang menentukan nasib mereka baik ataupun buruk lalu mereka akan mengundi nasib mencabut nasib eh. ha, apakah aku ni akan, akan baik ataupun mudarat lalu mereka akan cabut letakkan di hadapan ha, ternyata mudarat umpamanya maka meyakini begitu ha, jadi ini kepercayaan mereka lalu mereka mengatakan bagaimana nak Muhammad nak suruh kita himpun eh, semua-semua peranan-peranan ini pada Tuhan yang satu nak apa-apa minta pada Tuhan yang satu macam mana pada mereka itu adalah satu perkara yang yang luar biasa. Lalu kata orang-orang tua, orang-orang senior daripada kalangan mereka, "Tetaplah kamu di atas apa yang kamu berada sekarang ni. Sesungguhnya itulah perkara yang diingini." Eh, itulah perkara yang patut bagi kamu. Janganlah kamu dengar apa yang disebutkan uh, oleh Muhammad ini eh, kerana kami dulu pun tak pernah dengar perkara ini eh, daripada mana-mana uh, datuk nenek moyang kami. Ha, maka tetaplah kamu di dalam apa yang uh, kamu pegang sekarang ini. Lalu mereka mengatakan juga dalam keadaan menghina, melecehkan dan mem memperendahkan, "Unzila alaihi al bainina." Kenapa Kah wahyu itu? Kalaulah wahyu itu nak turun, kenapa turun kepada Muhammad? Tidak adakah orang yang lebih hebat daripada Muhammad? Eh? Sedangkan di sana ada orang yang lebih layak pada pandangan mereka, ada orang yang lebih layak daripada Muhammad untuk turun padanya wahyu. Ha, mereka ini sebenarnya belum lagi merasai azab eh? yang Allah Taala sebutkan dengan lisan Nabi SAW. Kalau Allah Taala mem mempertikaikan mereka ini, mempertikaikan pegangan mereka ini, apakah mereka ini mempunyai pengetahuan yang meluas? Apakah mereka ini mempunyai perbendaharaan rahmat? Eh? Apakah mereka ini boleh menentukan nasib? apakah mereka itu mempunyai kuasa untuk mentadbir alam dan seumpamanya Allah Taala mengatakan bahkan mereka ini adalah salah satu tentera daripada tentera-tentera yang menentang kebenaran yang nanti akan dikalahkan yang nanti akan dihancurkan ha, seperti mana dihancurkan uh, sebelum mereka kaum nuh kaum ad dan juga uh, firaun um yang mempunyai kerajaan yang kuat semua ini mempunyai kerajaan yang kuat tetapi mereka tetap dibinasakan kerana mengingkari uh, Allah Subhanahu Wa Taala membunuh rasul-rasul uh, uh, yang diutuskan kepada mereka ha, jadi inilah di antara pengajaran yang dapat kita fahami daripada surah ini ialah untuk menerima untuk beriman, untuk istislam, untuk surrender eh? apa yang dibawa oleh Nabi SAW untuk kita imani jangan kita mungkiri, jangan kita ingkari kerana inilah makna iman kan? iman itu adalah beriman terhadap apa yang disebutkan oleh baginda Nabi di mana tidak ada sesuatu untuk menjelaskan perkara tersebut eh? kerana ini mutlak beriman, eh? murni iman kepada Allah Ta'ala, kita beriman kepada hari akhirat kita tidak pernah melihat hari akhirat, kita beri diwajibkan beriman kepada malaikat, kita tidak pernah melihat mata mereka. Tetapi kita tetap saja diwajibkan. Eh? Kerana apa? Kerana perkara tersebut, arahan tersebut, perintah tersebut datang daripada Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi ini telah terbukti kebenaran baginda eh? dengan mukjizat yang Allah Ta'ala bagi kepada baginda. Dan mukjizat ini dapat dilihat oleh kita semua. Eh? Dapat dilihat oleh orang kufar dan seumpamanya. Itu untuk meneguhkan keimanan orang-orang mukmin terhadap kebenaran yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW. Mudah-mudahan ini memberi iktibar kepada kita. Wa bilahi lidayati wa taufik. warahmatullahi ورحمه الله وبركاته